kena denda lagi pihak berwajib. Takkan tak boleh bagi hukuman yang lebih berat lagi untuk pasal-pasal yang hina agama ni. Crack house tu pun denda dapat collect dah. Ha, yang ni pun tak tahu lagi akan datang. Ha, akan buat collection dana awam pula nak bayar punya denda tu. Tolonglah pihak berwajib bagi hukuman yang paling berat sekali. Ini soal agama. Siapa-siapa pun kalau menghina agama apa pun, ha, mesti kena hukuman lebih berat. Bagi orang takut jangan buat lagi. Ini kena denda ni besok-besok orang buat lagi. Apa benda kau ni pihak berwajib? Aduh. Bengong lah macam ni. Tolonglah eh, tolong sangat-sangat. Rakyat Malaysia ni sebenarnya nak pesalah-pesalah agama ni, menghina agama ni, kena hukuman yang lebih padu lagi. Ha, bagi semua orang takut nak buat. Baru betul. Ini aduh, denda lagi besok-besok orang collect dia, orang bayar kat dia. Tengoklah. Okeylah, ciao.